Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Pada video kali ini, saya nak share satu tips penting untuk anda pengguna internet. Okey, kalau anda tengok slide sekarang ni, apa yang anda nampak? Yes, ini semua adalah iklan. Iklan yang kadang-kadang kita tak perlu kan. Kadang-kadang ada iklan yang tak senonoh, kadang-kadang ada iklan yang mengarut. Okey, so saya nak ajar anda macam mana cara nak tutup semua iklan di internet. Dah ready? Jom. Alright. First kali kita tengok dekat youtube.com. Ini website yang antara orang paling ramai suka pergi. Okay, kita pergi youtube.com, kita tengok dekat belah atas ni ada iklan, betul? So kita tak nak iklan tu. Macam mana? Nanti kita bagi tahu. Contoh dekat blog-blog dekat belah atas ni, kalau anda tengok dekat bucu atas ni ada I warna biru. Okay, itu adalah iklan. Contoh anda baca blog pula. Okay, dekat belah atas ni ada biru I. Ni pun iklan juga. Kita tak nak pun benda ni. Next, kita pergi mudah.my. Tiba-tiba ada kat atas ni besar. Nasib baik ni adalah gambar jam. Kalau gambar benda lain. Okay, so cara nak buang semua iklan-iklan ni adalah kita buka new tab. Alright, kita typekan adblock plus Chrome. Klik enter. Okay, so pergi dekat belah atas kali ni, cari yang chrome.google.com web store. Klik dekat situ. Kemudian anda akan dibawakan ke page lebih kurang macam gini. Ada ABP, ada warna merah. Klik dekat belah atas warna biru ni, add to Chrome. Klik dekat situ, ada keluar satu lagi pop-up, add extension. Alright, tunggu sebentar, bergantung pada internet anda. Okey, sekejap je, tak lama. Installation successful. Bila ada tick, ada jumpa page ni, maksudnya extension ni dah berjaya di-install ke dalam anda punya Chrome browser. So, kita nak test adakah berfungsi. Kita refresh balik YouTube. Sepatutnya iklan dekat belah atas tu dah hilang. Nampak? Dah tak ada. Okey, contoh dekat mudah pula, kita tengok ni ada iklan jam. Kita refresh sebab kita dah install baru ni. Tengok, dah tak ada iklan. Tapi kalau anda tengok dekat belah atas ni, nampak tak? Ada ABP, ada 4. Maksudnya dekat dalam page ni sahaja dia dah block 4 iklan. Okey, sangat bagus kan? So, siapa yang rasa extension adblock plus ni bagus, silakan install. Saya dah tolong installkan dekat dalam semua komputer di makmal sekolah saya. So, budak-budak, murid-murid di sekolah saya insya-Allah tak akan jumpa sebarang iklan yang tak sepatutnya. Okey, saya harap anda dapat manfaat daripada video ni. Assalamualaikum.